Assalamualaikum, salam Malaysia Medani. Operasi mencari dan menyelamat Presiden Iran Ibrahim Raisi dilakukan secara besar-besaran. Ini selepas helikopter yang membawa beliau terpaksa melakukan pendaratan kecemasan di kawasan pergunungan di barat laut negara itu. Lebih daripada 20 pasukan mencari dan menyelamat yang lengkap termasuk drone dan anjing pengesan telah dihantar ke kawasan kejadian. Turut digerakkan 8 ambulans dengan pasukan perubatan kecemasan terdiri daripada juruteknik dan doktor. Angkatan Tentera Iran juga telah mengerahkan unit komando dan pasukan khas untuk membantu dalam operasi pencarian tersebut. Insiden itu berlaku pada Ahad di hutan Dizma ketika Raisi dalam perjalanan pulang dari satu majlis perasmian empangan bersama Presiden Azerbaijan. Menteri Luar Iran Hossein Amir Abdullahian juga dilaporkan berada di dalam helikopter berkenaan. Rusia menghantar pasukan penyelamat ke Iran untuk membantu mencari helikopter membawa Presiden Ibrahim Raisi yang hilang di lereng Gunung Berkabus. Pasukan itu yang terdiri daripada 47 pakar dengan peralatan yang diperlukan, kenderaan pelbagai guna serta sebuah helikopter BO-105 akan menuju ke Bandar Barat Laut Tabriz. Selain Rusia, bantuan dari luar negara termasuk Iraq, Kuwait, Qatar, Arab Saudi, Syria dan Turki serta dari Kesatuan Eropah EU sudah mula mengaktifkan perkhidmatan pemetaan tindak balas pantasnya untuk membantu usaha pencarian. Pemimpin tertinggi Ayatollah Ali Khamenei menggesa rakyat Iran supaya tidak bimbang mengenai kepimpinan Republik Islam itu dengan menyatakan tidak akan ada gangguan dalam pentadbiran negara. Konvoi 30 kenderaan dipandu oleh aktivis pro keamanan Israel dari gerakan Standing Together berkumpul di selatan Israel berhampiran sempadan semenanjung Gaza. Ia sebagai tanda sokongan kepada rakyat Palestin dengan membantu melindungi konvoi bantuan keselamatan dan memakai baju tertera mesej "Jangan biarkan Gaza kelaparan". Aktivis pro keamanan Israel lindungi konvoi bantuan ke Gaza. Sebelum ini sekurang-kurangnya 7 trak bantuan dari Jordan dihentikan dan diselongkar oleh aktivis pelampau sayap kanan. Konvoi bantuan yang dilindungi itu merangkumi kira-kira 30 trak dengan hanya satu berjaya diserang oleh pelampau Yahudi sayap kanan berkenaan. Polis menahan seorang remaja Israel di tempat kejadian selepas dia melemparkan sebahagian bantuan itu ke tanah. What we are coming here today to do as activists from Standing Together and other peace activists is to try and help document these cases as well as call on the police to intervene and do their job, which is to stop the extremist settlers from physically engaging with the truck drivers. We call this the Humanitarian Guard, and it is a new initiative that we set up that already more than 500 Israelis have signed up for these actions. Sementara itu, Kementerian Kesihatan Gaza memaklumkan sekurang-kurangnya 34,456 orang telah terbunuh di wilayah itu dalam tempoh lebih 7 bulan perang antara Hamas dan Israel. Angka itu termasuk 70 kematian dalam tempoh 24 jam lalu. Dalam serangan udara terbaru, 31 orang terbunuh termasuk seorang kanak-kanak dan mencederakan 20 lagi di sebuah rumah di Kamp Pelarian Nusrat Tengah. Lebih 79,476 penduduk pula mengalami kecederaan di semenanjung Gaza. Raja Arab Saudi Raja Salman akan menjalani program rawatan di Istana Al Salam di Jeddah untuk radang paru-paru semalam beberapa jam selepas beliau menjalani ujian perubatan. Memetik istana diraja, Raja Salman yang berusia 88 tahun itu akan dirawat dengan antibiotik. Terdahulu, Raja Salman menjalani ujian perubatan di klinik diraja di Istana Al Salam kerana suhu tinggi dan sakit sendi. Raja itu kali terakhir dimasukkan ke hospital pada April untuk pemeriksaan rutin. Raja Salman, penjaga tapak paling suci Islam, menjadi pemerintah negara pengeksport minyak terkemuka dunia itu pada 2015 selepas menghabiskan lebih 2.5 tahun sebagai putra mahkota dan timbalan Perdana Menteri. Sekian Dunia 10 dari Sungai ke Segara. Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Medani.